Amwa ke agih dah kena pasti pada rakyat betul-betul memerlukan batu air ini. Semoga dengan batu air ini dapat merengaikan khususnya rakyat Manikura lah. Terima kasih kepada YB Parlimen. Saya selaku ahli Dewan Undangan Negeri Dapur mengucapkan terima kasih berbanyak-banyak terima kasih kepada Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin, tak lupa juga kepada Ahli Parlimen Kuala Krai yang berhormat Ustaz Haji Awasif bin Haji Abdul Rahman kerana menyampaikan bantuan bakul makanan pemulih bagi Dua Dapur. Terima kasih banyak-banyak bagi pihak rakyat Dua Dapur. Saya Adik Adun Gocin insyaAllah akan menyelaraskan bantuan di peringkat Dua Gocin melalui penghulu-penghulu yang telah dilantik untuk kita mengagihkan bantuan ini kepada mereka yang layaklah. Saya selaku Adun Makmur, terima kasihlah banyak-banyak atas perhatian kerajaan Malaysia khususnya kepada PB kita, Ahli Parlimen Kuala Sekolah Kerai, kerana hari ini kita dapat mengagihkan dan panggil bakul COVID untuk rakyat di kawasan Kuala Kerai. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah. Kita telah pun mengagihkan bantuan bakul makanan yang telah pun diperuntukkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebanyak jumlah ringgitnya RM300,000 dan kita dapat menyediakan bakul makanannya sebanyak 3,000 penerima. Dan bantuan ini terus berjalan bermula daripada 10 hari bulan Julai yang lalu sehinggalah bekal ini habis. Dan dalam tempoh PKP 3.0 ini bermula 1 Jun yang lalu sehinggalah pada hari ini, pihak Pusat Khidmat Ahli Parlimen Kuala Krai telah pun mengagihkan sejumlah 4,000 yang kita namakan sebagai program kita robot makanan. 4,000 termasuklah bantuan kepada warga yang terlibat dengan kuarantin. Dan campur dengan 3,000 bakul makanan ini bermakna dalam tempoh 2 bulan ini kita telah mengagihkan sebanyak 7,000 bantuan bekalan ini kepada warga Kuala Krai yang terkesan dengan pandemik COVID-19 ini. Dengan jumlah peruntukannya sebanyak 300,000 daripada peruntukan khas Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan 200,000 lagi daripada peruntukan yang lain, berjumlah sebanyak dalam tempoh 2 bulan ini sebanyak RM500,000 dan jumlah penerimanya sebanyak seramai 7,000 penerima yang terkesan dengan pandemik COVID-19 ini. Saya mengambil kesempatan ini untuk ucap terima kasih pertamanya kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang telah pun prihatin kepada semua ahli-ahli parlimen, sama ada ahli parlimen kerajaan dan juga ahli parlimen pembangkang dengan memberikan jumlah peruntukan jumlah yang sama sebanyak RM300,000, dan juga kepada sukarelawan kreatif dan juga penghulu dan semua jentera mereka di mukim masing-masing dan juga penghulu-penghulu tanpa mukim yang ada di Kuala Krai ini yang memang memberi kerjasama dan komitmen yang cukup tinggi kepada program kita ini untuk membantu warga Kuala Krai yang terkesan dengan pandemik COVID-19 ini. Bila tamatnya bakul ataupun habisnya bakul makanan yang diperuntukkan sebanyak 3,000 ini, maka kita akan sambung lagi dengan program kita iaitu robot makanan. Oh, ini kita akan teruskan insya-Allah sehinggalah suasana kita ini reda dan masyarakat ataupun warga kita ini dapat meneruskan norma biasa dalam kehidupan kita dan dapat meneruskan kerja-kerja masing-masing insya-Allah. Terima kasih kepada YB Ustaz Latif, Ahli Parlimen Kuala Krai kerana mengamanahkan bantuan bakul makanan pemulih ini kepada penghulu untuk diagihkan kepada yang memerlukan bantuan. Terima kasih YB Ustaz. 我是羅彥興村長,我今天代表華人感謝Perdana Menteri Malaysia和 YB Ustaz Latif 今天給的東西是 வணக்கம். Perdana Menteri ki ரொம்ப நன்றி சொல்றோம். உஸ்தாத்துக்கு வந்து பாலிமன் வந்து கொலகரை வந்து நன்றி சொல்றோம். ரொம்ப நன்றி உஸ்தாத்துக்கு.